Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kami daripada Kumpulan 5, Seksyen 8 ingin bentangkan bisnes e-portfolio kumpulan kami. Ini merupakan senarai ahli kumpulan kami. Okay, seterusnya, untuk jenis praktikum perniagaan industri dan produk. Jenis bisnes praktikum perniagaan kami adalah pengambilan dan penghantaran makanan. Industri pula adalah makanan dan minuman. Dan jenis produk pula adalah makanan, iaitu Florentine Cookies. Seterusnya, kita beralih kepada carta organisasi syarikat. Pertama adalah Muhammad Syamiman bin Ali sebagai pengurus eksekutif. Nur Farhana binti Sarbini merupakan pengurus kewangan. Hanifas Mizal bin Iskandar merupakan pengurus khidmat pelanggan. Nur Sabrina Abdul Adin merupakan pengurus pemasaran. Dan Fazlur Abdul Rahman merupakan pengurus pelantiran. Seterusnya adalah cara syarikat kami mempromosikan produk, yaitu ada 4. Yang pertama adalah melalui WhatsApp. Yang kedua adalah melalui Facebook. Yang ketiga adalah melalui Instagram. Dan yang keempat adalah melalui poster. Saya Nur Sabrina binti Abdul Adin akan membincangkan tentang pencapaian syarikat. Antaranya ialah jumlah pendapatan. Target jualan kami sebanyak RM300 Malaysia, tetapi untung jualan yang kami terima sebanyak RM640 Malaysia. Visi, matlamat dan objektif syarikat. Visi kami ialah menjadi pembekal makanan yang memberi kepuasan hati dan layanan baik kepada pelanggan. Matlamat kami memberikan produk makanan yang berkualiti dengan harga yang berpatutan, dan objektif kami ialah memudahkan kalangan masyarakat mencari produk makanan dengan kualiti dan harga yang bersesuaian. Berikut merupakan maklum balas pelanggan, antaranya sangat sedap, terlampau crunchy, nanti repeat order. Dan ini merupakan bukti pencapaian perniagaan kami seperti gambar semasa cash on delivery dan gambar feedback customer. Ini juga merupakan likers dan pengikut di media sosial kami di Facebook dan Instagram. Di Facebook sebanyak 100 like dan Instagram sebanyak 20 followers. Seterusnya, jumlah jualan dan keuntungan bersih syarikat kami. Kami menggunakan model perniagaan sebanyak RM200 dengan mengumpul dana daripada ahli kumpulan kami, iaitu sebanyak RM40 seorang. Jumlah jualan Florentine Cookies kami ialah sebanyak 80 pack dengan harga jualan RM12 seunit. Untung kasar bagi jualan cookies kami ialah sebanyak RM760. Perbelanjaan lain seperti minyak kenderaan untuk mengambil dan menghantar cookies serta pemasaran ialah sebanyak RM120. Untung bersih bagi kesemua jualan kami ialah RM640. Seterusnya, ini merupakan rekod jualan syarikat kami di e-commerce. Baiklah, pada seksyen 2 mengenai refleksi tentang perniagaan. Yang mana refleksi yang pertama ialah apakah masalah perniagaan yang dihadapi. Di sini perniagaan kami menghadapi 4 masalah, iaitu A. Stok jualan terhad. Seperti yang diketahui, proses pembuatan Florentine Cookies ini mengambil masa yang agak lama untuk disiapkan, lebih-lebih lagi dalam bilangan yang banyak. Seterusnya B. ialah proses penghantaran. Kita juga sedia maklum dengan situasi pandemik COVID-19 ini, yang mana sebarang perkhidmatan penghantaran barangan ataupun COD hanya terhad di kawasan yang tidak diberikan sekatan sahaja. Seterusnya C. halangan penjualan barangan secara bersemuka ataupun face to face. Berikutan dengan situasi pandemik COVID-19 ini juga, penjualan kami ini tidak boleh dilakukan secara sosial ataupun keluar dari rumah. Oleh itu, kami terpaksa menggunakan platform atas talian seperti Instagram, Facebook dan WhatsApp. Yang terakhir pula ialah persaingan penjualan barang yang sama. Hal ini kerana banyak pelajar yang mengambil kursus asas pemudahan dan keusahawanan pada SEM ini yang menjual pelbagai aneka barangan yang hampir sama dengan penjualan barangan kami. Seterusnya, mengenai refleksi kedua, iaitu apakah solusi kepada permasalahan tersebut. Yang mana kumpulan kami ada 4 solusi, iaitu A. klarifikasikan penawaran stok jualan di laman rasmi produk jualan dan membuat pre-order. B. pula akan menggunakan pembalut gelembung ataupun bubble wrap
bagi memudahkan proses penghantaran barangan ataupun COD. Manakala C, kami akan menggunakan paket produk Mesra Alam dan akan meletakkan stiker terima kasih sebagai tanda penghargaan kepada pelanggan kami. Dan yang terakhir pula ialah melakukan post picture di media rasmi jualan. Sebagai contoh, kami akan mempamerkan maklum balas ataupun feedback daripada pelanggan mengenai produk jualan kami di laman rasmi perniagaan kami seperti di FB, Instagram dan WhatsApp. Yang seterusnya ialah tentang cadangan penambahbaikan di masa hadapan, di mana kami memperbaiki semua kesilapan yang kami lakukan sepanjang tempoh perniagaan dijalankan. Yang pertama ialah membuat pelbagai perisa. Yang kedua, meningkatkan penggunaan platform media sosial. Yang ketiga, memperluaskan perniagaan. Yang keempat, meningkatkan kerjasama antara ahli kumpulan. Dan yang terakhir ialah meningkatkan cara penyampaian informasi.